Okey, hari ni saya nak tunjuk cara nak guna modem USB Wi-Fi modem ya. Okey, yang ni modem dia. Cara guna dia mudah aje. Okey. Tolong aje. Yang ni modem RS850. Yang ni modem ni dia modify dah. Lepas tu sebelum tu nama modem ni yang asal dia 4G UFI. Lepas tu dia punya password yang asal dia 1234567 8 eh. Lepas tu modem ni dia guna sikap micro ya. Kalau yang pakai yang ni nano kena pakai micro lah. Okey, satu lagi modem ni modify dah. Modem ni dia support sikap Celcom, Maxi, Digi, bagi Red Wang, TuneTalk, Yodo, kecuali sikap Yes dengan Unifer dia tak support lah dekat modem ni. Yang lain dia support. Kalau awak langgang pelang yang unlimited data, automatik awak akan dapat unlimited hotspot kalau guna dekat modem ni lah. Kalau awak langgang yang pelan ada kuota, dia akan buka kuota saja. Contoh, kalau awak beli, contohlah saya pakai Imobus sekarang, JL50. Dia pelan ni, dia unlimited data, hotspot 5 gig saja. Kalau kita letak kat telefon, hotspot 5 gig sajalah. Tapi kalau kita letak SIM card yang ni, unlimited data ni, letak dekat modem ni, dia akan jadi unlimited hotspot. Okay? Faham? Eh? Awak langgang yang pelan unlimited data, dapat unlimited hotspot. Modem ni dia boleh cocok dekat USB power lah, macam power bank ke, dekat charger telefon ke, ataupun USB kereta. Dan modem ni juga dia support semualah, Wi-Fi dekat laptop ke, dekat telefon ke, kalau ada Android board ke, CCTV ke. Kalau tempat tu connection tinggi, okey lah, boleh guna. Lepas tu ni kita akan test connect menggunakan charger ni, charger telefon ni lah. Ok, ni dia on dah. Ok, dia hijau. Ok, ni biru ni. Maknanya okay, dia boleh connect dah, mana warna biru juga tu. Sekali aku cari nama Wi-Fi tadi lah. Aku dulu Wi-Fi. Dia nama Wi-Fi dia pada yang ni 4G UFI ni. Okey, dia punya password asal dia 1234567 8. Password dia mudah je, password asal dia. Okey, gitu je, mudah je. Connected, boleh guna internet lah. Kita try buka internet lah ni. Okay, mudah je. Okay. Okay, gitulah cara guna ni, mudah je. Cuma plug in saja. Okay, hari ni saya nak tunjuk cara nak guna modem USB Wi-Fi modem ya. Okey, yang ni modem dia. Cara guna dia mudah aje. Okey, tolong aje. Yang ni modem RS850. Yang ni modem ni dia modify dah. Lepas tu sebelum tu nama modem ni yang asal dia 4G UFI.
Lepas tu dia punya password yang asal dia 123.45.678 eh. Lepas tu modem ni dia guna sikap micro ya. Kalau yang pakai yang ni nano, kena pakai micro lah. Okey, satu lagi modem ni modified dah. Modem ni dia support sikap Celcom, Maxi, Digi, bagi Redwang, Tuntok, Yodo, kecuali SIM card Yes dengan Unifer dia tak support lah dekat modem ni. Yang lain dia support. Kalau awak langgang pelang yang unlimited data, automatik awak akan dapat unlimited hotspot kalau guna dekat modem ni lah. Kalau awak langgang yang pelang ada kuota, dia akan pakai kuota saja. Contoh, kalau awak beli, contohlah saya pakai e-mobile sekarang, JL50, dia pelan ni dia unlimited data, hotspot 5GB saja. Kalau kita letak kat telefon, hotspot 5GB sajalah. Tapi kalau kita letak SIM card yang ni, unlimited data ni, letak dekat modem ni, dia akan jadi unlimited hotspot. Okay? Faham? Awak langgang yang pelan unlimited data, dapat unlimited hotspot. Modem ni dia boleh cocok dekat USB power lah, macam power bank ke, dekat charger telefon ke, ataupun USB kereta. Macam modem ni juga dia support semualah, Fafa, dekat laptop ke, dekat telefon ke, kalau ada Android board ke, CCTV ke. Kalau tempat tu connection tinggi, okey lah, boleh guna. Lepas tu ni kita akan test connect menggunakan charger ni, charger telefon ni lah. Okey, ni dia on dah. Okey, dia hijau. Okey, ini biru eh. Maknanya okey, dia boleh connect dah, mana warna biru juga tu. Sekali aku cari nama wifi tadi lah. Aku dulu wifi. Dia nama wifi dia ada yang ni eh, 4G UFI ni. Okey, dia punya password asal dia 123.45.678. Password dia mudah je, password asal dia. Okey, gitu je. Mudah je. Connected, boleh guna internet lah. Kita try buka internet lah ni. Okay, mudah je. Okay, gitulah cara guna ni, mudah je. Cuma plug in saja. Okay, ni saya nak jawab pula cara-cara nak tukar password modem ni. Kita nama modem ni yang asal dia, nama dia 4G UFI. Ok, ni password yang asal lah. Kalau awak nak tukar password, awak buka dekat web browser macam Chrome ke, kalau iPhone Safari lah. Masuk yang IP ni 192.168.101 ni. Dia punya password ni admin saja. Ok, kita try dulu. Mula-mula kita connect dululah antara modem ni dengan telefon lah. Connect dulu ataupun dengan connect dengan laptop ke, mana-mana je lah. Ok, biar dia on dulu, nanti kita akan connect lah. Ok, dia hijau, ok, dia biru. Kita buka wifi dulu. Yang 4G tadi, masuk dulu password semua. Yang ni yang asal dia 123.45.678 lah. Ok, cara nak tukar password dia mudah saja. Buka dekat web browser Chrome ke. Ok, type nombor yang tadi eh. Nombor tu ada dekat modem tu jugalah,
192.168. Okey, macam ni lah. .0.1 lah. Ambil nombor yang tu, kita masuk dulu, nanti dia akan keluar page ni lah. Okey, dia punya password dia admin saja, yang asal dia lah. Semua kecil lah, admin, admin. Lepas tu awak pergi kat login. Okey, awak akan jumpa page ni. Lepas tu awak ambil dekat setting saja, klik setting. Lepas tu awak pergi dekat wifi setting, ambil SSID ya. Okay, ambil SSID. SSID ni nanti dia akan keluar gini lah. Okey, yang ni awak tip dekat display password, nanti akan nampak lah. Yang ni awak boleh change lah. Yang 4G ni awak boleh set lah nama awak sendiri lah, contoh Ali Wi-Fi ke contohnya lah, berapa je lah. Lepas tu yang ni password dia minimal dia 8 lah. Awak boleh capai lah huruf dengan nombor 8, minimal 8, lebih tak apa, minimal 8. Lepas tu awak ubah yang 2 ni, sebelum awak tekan apply yang bawah ni, awak screenshot sekali ya. Sebab modem ni dia tak boleh modify, dia tak boleh nak reset. Jadi sebelum awak buat apa-apa ni, awak screenshot sekali, screenshot yang page ni. Lepas tu awak tekan yang apply bawah ni. Lepas tekan apply yang ni, dia akan keluar satu lagi page, yes no. Awak pilih yes. Lepas pilih yes, dah masa 2-3 saat, nanti wifi ni dia disconnect lah. Lepas tu awak cuma connect, open balik wifi, cari nama yang wifi awak set. Lepas tu awak masuk balik password. Itu je, mudah je. Okay, itu je lah. Terima kasih.